Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Okay, so hari ini saya tunjuk soalan final yang lepas lah. So, macam mana soalan dia, ni page depan dia. Okay, so dah ada part A dengan part B. Okay, so ada part A dengan part B, ada bahagian A, bahagian B. Okay, so bahagian B soalan, tapi dah ada anak-anak lah. Bahagian A ni ada 8 soalan. Okay. So korang wajib jawab semua soalan. So tak ada nak pilih-pilih. Okay. So answer all the question. Okay. So soalan mula dia dah dibagi. Okay. So dekat page last ni ada list of formula. So korang pakailah formula-formula. Okay. So formula yang diberi. So yang tak diberi tu korang kena ingatlah apa yang tak diberi. Okay. So yang ni yang first ni apa? Simple interest. Ni proceed untuk bank discount. Okay, so yang ni bank simple interest rate which is equivalent to bank discount rate. And this one bank discount rate which is equivalent to simple interest rate. Okay. So ni maksudnya yang kedua ni 3 dengan 4 ni kadar simple interest yang setara dengan kadar interest bank discount. Yang ni pula yang keempat ni kadar bank discount yang setara dengan kadar simple interest. Okey. So yang bawah ni compound interest, ni annuity. S ni future value untuk annuity, yang ni present untuk annuity. Okey, so yang ni future value ni tolak satu ni bukan kita tolak satu eh. Semua ni sekali 1 tambah I kuasa N ni, ni semua ni ditolakkan dengan 1. Ni masih ada lagi yang buat ni N tolak 1. N ni yang ditolak dengan 1. Okey, yang tu salah. Okey. Dia semua sekali ni. Okey, so semua sekali ni dalam kurungan dengan kuasa N ni semua sekali tolakkan dengan 1. Lepas tu bahagikan dengan I. Okey, so ni present value. Lepas tu ni selling price sama dengan cost plus markup. Ataupun lagi satu, selling price sama dengan cost tambah OI tambah MP. Okay. So markup sama dengan OI tambah MP. Ataupun markup korang boleh buat selling price tolakkan dengan cost. So yang ni, ni trade discount. So trade discount punya net profit. Yang ni apa ni, installment purchase constant rate formula. Okay. Lepas tu yang ni depreciation untuk declining balance method. Okay. So depreciation tu soalan dia dah bagi tahu dah, kalau pakai declining balance, kalau pakai straight line method, gunalah straight line method, jangan pergi guna formula yang declining balance method. Memang totally salah, satu apa pun takkan dapat markah. Okay. Test 2 hari tu soalan minta straight line method, ada yang pergi buat guna formula declining balance method. Memang totally straight salah. Okay. Lepas tu yang 14 ni installment purchase, OPB, outstanding principal balance. Okay. So pakai, cara nak pakai macam mana. Okay, so practice dia. Okay, so masukkan nilai-nilai. S tu masukkan nilai yang betul, P tu masukkan nilai yang betul, jangan pergi masukkan salah. Kalau salah dah tak dapat markah dekat situ. Okay, so setiap nilai yang korang masukkan dengan betul tu akan dapat markah. Okay. Okay, so kita berbalik pada soalan. So part A ni biasanya soalan mudah je, dia direct-direct ni soalan. Okay. So apa, macam 8,000 ni nilai apa, 6.5% tu nilai apa, tinggal masukkan kira-kira. Kalau paling susah pun dia suruh pindah-pindahkan je. Contoh macam okay, so 2,000 ni simple interest lah. S sama dengan 1 tambah RT. 2,000 sama dengan P dia tak bagi, 1 tambah RT. RT ni 0.02, T pula katakan 2 tahun, 2. So dia suruh cari nilai P. Okay. Lepas tu korang kira yang ni, lepas tu pindah-pindahkan gitu je. Kalau tak pun R tak ada, kalau tak pun T yang tak ada. Okay, so tak ada yang susah, tak adalah yang payah-payah sangat.
soalan 4B tu lah. Yang 4B tu pun kadang pun tak adalah susah sangat pun. Okay, so 4B tu susahnya pun dia ada anak-anak je lah. Okay. So ni ada 8 soalan ni, 4A 8 soalan. So setiap mewakili 5 markah. So 4A ni pun kalau korang fully jawab betul semua sekali, dapat dah 40 markah. Okay, so 40 per 100. Okay. So 4B ni kalau silap. Ni so 6 5 3 8 14 20. Ha. So satu soalan ni 20 markah. Ni pun 6 8 6. Ha, 20 markah. Soalan 3 ni pun 20 markah. Okay. So 4B ni setiap soalan 1 20 markah, soalan 2 20 markah, soalan 3 20 markah. Soalan pun tak ada soalan yang susah pun, macam compound interest kes 1 kes 2 itu pun masuk dekat 4B lah. 4K tu biasanya tak ada lah, tapi itu pun dalam 1-2 soalan yang susah. Okay. Dan lagi satu, fahamkanlah bahasa Inggeris tu. Okay. So 27,500 nilai untuk apa dan sebagainya. Okay, so kita try buat soalan ni. Kita pergi ke part A dulu. Okay, so part A, soalan yang pertama. So soalan pertama, Zaki deposited. Okay, so sebelum tu, setiap soalan tu detect di topik mana. Okay. So soalan yang pertama, Zaki deposited 8,000 into an account that offers 6.5% simple interest. Okay, so simple interest. So dah masuk dalam topik simple interest lah. So satu lagi yang pakai simple interest, promissory note. Tapi kalau promissory note ni, dia ada perkataan promissory note ataupun perkataan note tu. Okay, so soalan pertama ni tak ada pun perkataan note ataupun promissory note. So dia soalan topik simple interest. So kalau soalan topik simple interest, so simple interest korang ada formula S sama dengan P 1 plus T ataupun I equal to PRT, dan I pun kita boleh cari menggunakan S tolak I. Okay. So ini S tolak I pula, S tolak P. So dalam pelaburan, so P ni modal kita melabur, S ni future value. Okay, so kalau loan pula, P ni jumlah yang kita hutang, S ni jumlah semua sekali yang kita bayar. Okey, so seterusnya untuk soalan yang pertama, lagi satu dalam topik simple interest. Okey, so empat rule tu jangan lupa, empat rule. Okey, so untuk convert T, untuk T lah, day convert day into years. Okey, so ada empat tu. Yang pertama, exact day. Okay, exact time. Okay, so saya pun dah lupa dah nak cakap apa. Okay, and then approximate time. Okay, so approximate time. Lepas tu lagi satu, exact simple interest. Dan last one adalah ordinary simple interest. Okay, dan ada lagi satu, iaitu banker's rule. Okay, so banker's rule dia pakai exact time dengan ordinary simple interest. Okay, so berbalik pada soalan yang pertama tadi. So deposit 8,000 dalam satu account yang offer simple interest banyak 6.5% setahun. So on 6 January, ada 6 January 2020, he earn a total interest of 104. So using banker's rule, find the date of the investment. So dia nak cari tarikh of investment. Okay, so kalau using banker's rule, so banker's rule ni T dia, kita convert bilangan hari dia, kasih bilangan hari
bahagikan dengan 360. Ya, tapi kat sini kita tak tahu bilangan hari dia. Dia cuma terima interest 104. Okay. So sini dia masukkan 8,000. SOP. Lepas tu dalam tempoh masa tak tahu sini berapa hari. Okey, so sampai 6 Januari 2020. So pada 6 Januari 2020 ni, so dia terima interest sebanyak 104. Okay, so tempoh masa dia kita tak tahu sebab tarikh dia masukkan duit pun kita tak tahu. Okay, so sini kita letak X je lah. Okey, so boleh letak X. Okey. So lepas tu masukkanlah apa-apa yang diberi. Okey, so yang diberi sekarang I. Okay, so kita ada I, ada P. Okey, so maksudnya kita boleh pakai formula I lah. Sebab S tak ada. So S tak ada ni tak payah nak pakailah yang S sama dengan P 1 tambah RT ni. Kita ada I dengan P. So maksudnya kita pakai yang ni. Okey. So 104 sama dengan 8,000 1 tambah R dia 0.065. T dia adalah X per 360. Okey. So seterusnya 104 bahagi dengan 8,000. Okay, so 104 bahagi dengan 8,000. Okay, so ni pindah sebelah, sini darab. Ya, so darab ni pindah ke sebelah 8,000. So jadilah 104 bahagi 8,000. So dapatlah 0.013 sama dengan 1 tambah 0.065 X bahagi 360. So korang boleh buat 0.065 bahagi 360. Okay, so panjang jawapan dia, nak ambil semua boleh ataupun nak ambil dalam bentuk pecahan. So bila ambil dalam bentuk pecahan, biasanya ambillah pecahan, senanglah. 13x per 72,000. Okay. So 13x per 72,000. Okay, so 13 per 72,000 ni hasil daripada 0.0. So 0.065 bahagi dengan 360. Okay, lepas tu tu jangan pergi tambahkan 1 tambah 13 per 72,000. Salah ni, ada nanti yang buat ni 1 tambah 13 per 72,000. Tu salah. Sebab yang ni sebutan dia ada X. Okay, so yang ni sebutan dia ada X. 1 ni tak ada. So tak boleh nak tambah, sebutan dia tak sama. Okay, so apa yang kena buat, 1 ni pindah pergi ke sebelah. Okay, so 1 pindah pergi ke sebelah. Okey, so saya dah salah dah sekarang ni formula dia. I sama dengan PRT. Ni saya pakai 1 tambah RT pula. Dah salah. Okey, so sekarang saya sendiri yang salah. Okey, so padam balik yang ni. So ada 104 sama dengan 8,000. R dia 0.065. T dia adalah X per 360. Okey, lepas tu darabkanlah dulu 8,000 sini darab, sini pun darab. So 8,000 darabkan dengan 0.065, so dapatlah 520. So ada 0104 sama dengan 520 X per 360. So sini darab. So darab, boleh darabkan dengan X. So dapatlah 520X per 360. Okey. Lepas tu selesaikan X. Pindahlah dulu 360 pergi ke sebelah. Ataupun kalau pada sini 520 pun pergi ke sebelah pun boleh, jadi bahagi. So 104 darabkan dengan 360. So dapatlah 37,440 sama dengan 520X. Lepas tu pindahkan 520X. Kita dapatlah 37,440 bahagikan dengan 520. So dapatlah X sama dengan 72. So X tadi apa? X ni bilangan hari. So atas ni, so di bilangan hari, exact time bahagi
ordinary simple interest. So maksudnya x ni bilangan hari lah. So dia 72 hari. 72 days. Okay. So soalan nak apa? Find the date of the investment. Dia nak tarikh investment. Okay, so maksudnya 72 hari. So apa yang kita kena buat? Kita kena undur ke belakang. Okay, so dia terima interest pada 6 Januari 2020. So kita undur ke belakang sebanyak 72 hari. So mana nak buat? Okay. Yap. Kosong lah atas. Okay. Saya padam dulu. So yang ni saya padam. Padam. Okay, so tadi 72 hari. Okay, so macam mana nak buat? So kalau kira hari, so kita akan ada starting dia, lepas tu ending dia. So ending dia pada 6 Januari 2020. Okay, so total kena ada 72 hari. Okay, so pada Januari dia 6 Januari, so dia ada 6 days. Okay, itu kita pergi ambil Disember. So Disember ni 31 hari. Okay, so 31 tambah 6 baru 37. Tak dapat lagi 72 hari. So ni total ni baru 37. So 72 hari. So korang kira kalkulator balance dia berapa? So baki. So balance 72 tolak 37. So ada berapa tu? 72 tolak 37. So ada lagi 35 hari. So 35 hari lebih lagi sebulan. So maksudnya November kita ambil sebulan lah. So November kita ada 30 hari. So tolak lagi 30 hari. So baki dia kita ada 5 hari lagi. So November, sebelum November, Oktober. Kita undur ke belakang lah ni. Jangan pergi ke depan. Undur ke belakang. So Oktober kita memerlukan 5 hari je. So Oktober pulman kita ada 31. So undur ke belakang kita kena tolak dengan 5 lah. So 31 tolak 5. So kita akan dapat 26. Okay, so maksudnya date of investment dia. Is equal to 26 Oktober 2019. Okay, so 2019. Okay, so ni bulan 1 2020. Okay, so ni bulan 1 2020. So Disember ni kita undur ke belakang. So Disember tahun 2019, November tahun 2019, dan Oktober begitu juga. Okay, so seterusnya soalan yang kedua. Okay, so clear dulu, clearkan dulu. Okay, so soalan yang kedua. So soalan yang kedua, Syamil receive a promissory note. So sekarang kot soalan kedua ni barulah promissory note. Okay, so promissory note dated 3rd January 2020. So the note mature on 2nd April 2020 with a simple interest rate of 9% per annum. If the maturity value of the note is 5,521.50, so find the face value. Okay, so ni dia tak ada gabung dengan bank discount. Okay, so kalau ada perkataan discount rate ke apa tu, benda discount tu, so maksudnya dia gabungkan promissory note dengan bank discount, iaitu discounting promissory note. So sekarang ni promissory note sahaja. Okay, so promissory note ni sama je lah dengan simple interest. Okay, so 3 Januari ni Syamil terima promissory note. Okay,
Okay, so the note mature on 2 April. Okay, so 2 April ni dia matang. Okay, lepas tu dia punya simple interest rate dia 9%, so iaitu 0.09. So if the maturity value, so nilai matang dia adalah 5,521.50. So cari dia punya face value dia. Okay, so nak cari face value, simple interest, promissory note ni dia sama juga dengan simple interest. So dia pakailah formula yang sama tu lah, sama macam simple interest, S dengan P tambah RT. Lepas tu apa lagi, I sama dengan PRT ataupun I sama dengan S tolak P. Lepas tu rule yang 4, rule nak tukar D kepada years. Okay. Lepas tu kalau weeks tukar kepada years, kena buat apa? Kena bahagikan dengan 52. Kalau bulan tukar kepada years, so kita bahagikan dengan 12. Okay. Tapi kalau soalan ni macam ni, ni tempoh ni dalam tempoh hari lah ni, sebab 3 Januari 2 April. Kalau kat sini dia bagi, diberi 3 April, 3 Januari 3 April, tu kita boleh kira months lah, dalam bentuk bulan, tarikh dia sama. So 3 Januari sampai 3 Februari sebulan. Lepas tu sampai 3 Mac lagi sebulan. Lepas tu sampai 3 April lagi sebulan. So tapi kat sini ni 2 April, 3 Januari dia tak sama tarikh dia. So maksudnya kita kena kira bilangan hari. So kalau bilangan hari kita pakai 4 konsep itulah. Tapi kalau dia tak ada bagi, tak bagi tahu, kita pakai Banker's Rule. Okay, so first cari bilangan hari dia. Okay, so start 3 Januari 2020. Okay, so number of days dia. Okay, so daripada 3 Januari sampai hujung bulan Januari, so berapa, berapa bilangan hari dia? So kita buat 31 tolak 3. Okay, so 31 tolak 3, 28. Okay, so dia ada 28 hari. Lepas tu Februari. Okay, so bulan 2 Februari. Februari berapa hari? Tahun 2020. So tahun 2020 ni tahun lompat. So maka Februari ada 29 hari. Okay, kalau tak ingat, tak tahu, pergilah buka kalender. Okay, so kalender tahun 2020. So kalender tahun 2020, kalau bulan 2 ada berapa hari? So 29 hari. Lepas tu March lah. So March ada 31. Lepas tu April. So April sampai 2 April ya. So sampai 2 April, sebenarnya dia ada 2 hari. Lepas tu cari bila, jumlah dia berapa ni? 8, 2, 10. Ini 9 tambah 1, 10. 10 tambah 10, 20. 2 tambah 2, 4, 6. 6 tambah 3, 9. So 90. Okay, so 90 hari. So lepas tu baru kita masukkan dalam formula S sama dengan P 1 tambah RT. Kenapa pakai formula tu? Tengok balik tadi, S kita ada, yang ni kita nak cari, P ni, R dia kita ada 0.09, dan T dia kita ada 90 hari. Ni, R 0.09. So masukkan S dia 5521.50. P tak tahu, 1 tambah 0.09, T dia 90 hari bahagikan dengan 360. Biasa tahun lompat bukan 366. Memang tahun lompat 366. Tapi dia tak bagi tahu pakai exact ataupun exact simple interest. So kita pakai Banker's Rule. So Banker's Rule bahagi 360. Lepas tu kira dalam ni, 1 tambah 0.09 darab 90 per 360. Yang ni darab dulu sini eh. Jangan, kan ada yang pergi buat 1 tambah 0.09 dulu. Okay. 0.09 darabkan dulu dengan 90 per 360. Lepas tu baru buat 1 tambahkan jawapan dia. Dapatlah 1.9.
1.0225 B. Lepas tu cari B. So pindah ke sebelah 1.0225 ni. So pindah sebelah jadi bahagi. So 5521.50 2.0225. So dapat lah RM 5400. Okay. So RM tu jangan lupa tulis. Okay. So korang dalam bidang-bidang duit-duit ni, pastikan RM tu jangan lupa tulis. Okay. Okay, so seterusnya. Seterusnya. Okay, soalan yang ketiga. Okay, so ni saya clearkan. So soalan yang ketiga, Rosita save 5,000 in a bank that offer interest at 10% compounded quarterly. So compounded quarterly ni, so boleh jadi dua lah. Sama ada compound interest ataupun annuity. Okay, so lepas tu detect ada tak apa-apa info berkaitan bayaran berkala. So kalau ada berkaitan bayaran berkala, dia akan jadi annuity. Tapi kalau tengok kat sini, dia selepuk, dia simpan RM5,000 lah. Kalau dia pay monthly macam tu, atau bayaran berkala lah. Kalau macam ni save 5,000 ni, macam sekali masuk je lah RM5,000 tu. Okay, so sekali simpan. So maksudnya dekat sini dia topik kan, topik compound interest. Tetapi apa-apa pun kita baca dulu. After 3 years, she withdraw a sum of RMX from her account. If the amount left in the account after the withdrawal is 2000 x. Okay. Okay, so maksudnya tak ada apa-apa pun perkataan yang berkaitan bayaran berkala. So maksudnya ni adalah compound interest. So compound interest, dia ada apa? S sama dengan P 1 tambah I kan. Okay, so kita tengok formula dia, list formula. Mana list formula dia? Ni. Okay, so compound interest ni. So S sama dengan P 1 tambah I kuasa N. Okay. So 1 tambah I kuasa N. So yang mana I tu adalah interest dia, interest rate dia bahagikan dengan M. Okay, so dan interest dikira menggunakan S tolak P. Okay. So sekarang ni Rosita ada simpan RM5,000. So awalnya dia masuk RM5,000. Okay, so dalam satu bank yang memberi offer 10% compounded quarterly. So compounded quarterly ni M dia sama dengan 4. Okay, so after 3 years. So lepas 3 tahun. So tempoh masa dia kat sini 3 tahun. Okay, so dalam masa 3 tahun ni, RM5,000 ni akan berkembang menghasilkan S. Okay, so tapi kat sini lepas 3 tahun ni, okay, so dia dah menghasilkan S ni. Yang RM5,000 dah beranak jadi S. Rosita tu keluarkan RM X. So, maksudnya S dia keluarkan RM X. Lepas tu yang tinggal hanyalah 2000. Okay, so yang tinggal selepas withdrawal tu adalah 2000. So maksudnya duit 5000 yang beranak menjadi S tu dia keluarkan X. Tinggallah baki dia 2000. Okay. So soalan nak cari X. So ni persamaan yang kita ada S tolak X sama dengan 2000. So macam mana? So nak cari X, kita kena ada S. So maksudnya yang pertama sekali kita kena cari S. So 5000 ni beranak jadi S. So kirakan S dulu. So S sama dengan P. So modal dia labu iaitu 5000. 1 tambah I iaitu K bahagi M. So K dia tadi interest rate dia 10%. So 0.1. So 0.1 bahagikan dengan N dia adalah 4. So kuasa N, N ni adalah, okay, so N dia M darabkan dengan T. So M dia 4, T dia
3. So 12. So kuasa 12. So n ni boleh kalau nak faham, m ni adalah jumlah bilangan interest yang dia terima selama tempoh pelaburan dia. Contoh m sama dengan 4 sebab compounded quarterly. So interest dia compounded quarterly. So maksudnya interestnya dikompaunkan, diberi kepada Rosito secara quarterly. Okay, so quarterly tu 4. So maksudnya setahun dia terima interest sebanyak 4 kali. So kalau 3 tahun, jumlah interest yang diterima sebanyak 12 kali. Awak tu kira lah, 5,000 darabkan dengan 1 tambah 0.1 per 4 kuasa 12. So dapatlah RM 6,724 ringgit 44 sen. Belakang ni ada lagi 4,1,2,1. So bundarkan. So ni kurang daripada 5. So kurang daripada 5, kita buang je. Okay. So buang ni. Okay. Okay, so dah dapat. So daripada 5,000 dia dah beranak jadi 6,000. Okay, so tapi Rosita keluarkan sebanyak X. Okay. So 6,724.44 dikeluarkan sebanyak X, tinggallah 2,000. Okay. So berapa banyak yang dikeluarkan? Kita kena kira lah, kira X ni. So pindah-pindah. So pindah-pindah, negatif X bawa pergi ke kanan, dan ni 2,000 bawa pergi ke kiri. So 6,724.44 tolak 2,000 dah X. So X jawapan dia RM 4,724 ringgit dan 44 sen. Dia keluarkan sebanyak ni lah. Okay. So seterusnya soalan yang keempat. Okay, so soalan yang keempat, Sufian invest 450 every month. So setiap bulan dia masukkan duit, dia invest, dia labukan sebanyak 450 dalam satu account yang memberikan pulangan sebanyak, okay, so in an account that pays 7.5% interest compounded monthly. Okay, so compounded, lepas tu dia ada bayaran berkala tiap-tiap bulan. So bermaksud adalah annuity. Okay, so find the amount of interest earned after 60 month. Okay, after 60 month. Okay. So bila compound interest, dia ada formula S, future value. Okay, so future value dia R 1 tambah I kuasa N tolak 1 bahagi dengan I, dan bagi 1 A sama dengan R 1 tolak 1 tambah I kuasa negatif N bahagi I. So biasa S guna untuk pengangguran, A untuk pinjaman loan, dan lagi satu S untuk kira hutang yang tertunggak, A pula kira untuk hutang bayar, langsaikan hutang awal. Okay, so selesaikan hutang awal. Okay, so untuk yang ni, soalan yang keempat ni, dia invest. So pelaburan. So pelaburan, so kita kena cari S. Nah, S ni kan future masa depan. So dia masuk 450, masuk lagi 450, masuk lagi 450 dan seterusnya. Lepas tu bila duit ni disimpan, akan datang dia berkembang. So S kat sini. Okay, so dia nak cari, find the amount of interest earned selepas 60 bulan. So selepas 60 bulan dah depan ni lah. So maksudnya kita pakai S. So S sama dengan R dia 450. Okay. Lepas tu 1 tambah I. So I dia 0.075 bahagikan dengan 12. So 12 ni sebab compounded monthly. Lepas tu N dia selama 60 bulan, lepas tu compounded monthly. So maksudnya N dia 60 lah. Okay, so kalau nak kira N sama dengan MT pun boleh. So M dia
sebab monthly. Lepas tu T dia, time dia dalam years. Tapi dia ada 60 months. Sebabnya 60 divided by 12. So dapatlah 60. Cancel. Dapatlah N dia 60. Lepas tu tolak dengan 1. Bahagikan dengan 0.075 per 12. Okey. Lepas tu kira 450. Kira dulu dalam kurungan tu. 1 tambah 0.075 per 12. Lepas tu kuasa dengan 60. Kuasa dengan 60. Tekan sama dengan. So dia akan dapat 1.453294408. Lepas tu baru tolak dengan 1. Okay. So dapatlah. Lepas tolak 1 dia dapat 0.453294408. Ambil je lah semua nombor yang ada kat kalkulator tu. Okay. Lepas tu 0.075 bahagi dengan 12. So bawah tu dapatlah 0.00625. Lepas tu tekan lagi kalkulator. 453294408 bahagi dengan 0.00625. Darabkan dengan 450. Okey, so dapatlah RM 32,637 dan 20 sen. Okey. 29 sen pula. Okey, so 20 sen. Okey, so dia dapat 0.197. So bundarkan 7 tu lebih daripada 5. So kena tambah 1. So 9 tambah 1 jadi 10. Tambahkanlah ke sebelah sebab dia jadi 10. So jadi 20 sen. Okey. Seterusnya soalan yang kelima. Okay, so soalan yang kelima. Faikah purchase a sofa set of 1500 cash by installment. So ada perkataan installment, so maksudnya kat sini installment purchase. Yes, so C was charged an interest of 5% based on the original balance. So installment purchase, interest dia ada dua jenis. Okay, so satu I original balance. Okay, so based on original balance. Okay, so kalau based on original balance, so kita guna I sama dengan BRT. Dan lagi satu kita ada reducing balance. So reducing balance. Okay, kadang dia bagi tahu constant ratio formula. So kita gunalah formula I sama dengan B N tambah 1 darabkan dengan R bahagi dengan 2M. Okay. Ataupun dia ada formula dekat belakang tu, dia pakai R 2MI bahagi dengan B N tambah 1. N tambah 1. Okey. Telah BN tambah 1. Okey. So pakai yang ni. Cuma yang ni kena pindah-pindah lah. Kalau pakai formula yang kat belakang yang diberi tu. Okey. Okey. So M ni 12 untuk monthly. Dan 52 untuk weekly. Ya, tapi kat sini dia nak. Apa yang dia cakap. She has to pay a down payment 300. And equal weekly payment. So equal weekly payment. Tapi sebelum tu interest dia original balance. Sorry, original balance kita pakai yang atas ni lah. So yang bawah ni tak pakai. Okay. Okay, so biasa kalau dah pakai dekat atas ni, yang atas ni dah pakai, so yang bawah ni nanti dia akan tanya pada part, dekat part B pula. Okay. Okay. So soalan nak apa? Pay down payment 300 and equal weekly payments for 40 weeks. So find the amount of interest incurred. Okay, so dia nak bilangan interest yang dikenakan. Okay, so jumlah interest yang dikenakan. Okay, so dia pakai original balance. So pakai I sama dengan BRT. Okay, so kita tengok baki ada tak balance. Okay, so dia bayar down payment.
cash price dia 3500. Okay, so maksudnya balance dia 3500 tolakkan dengan 300. Okay, so kira ni buat jalan kerja ni. Okay, so balance sama dengan 3500 tolak 300. Dapatlah RM 3200. Jangan pergi skip-skip. Okay, so jalan kerja ni buat memang dia senang je tolak tekan calculator dapat 3200. Okay, so jangan pergi tulis je 3200 pun. Okay. Itu pun ada test 2 hari tu, soalan yang sepatutnya dia cari jalan kira dia ada 2 step pun tak ada, tahu-tahu tiba-tiba dapat betul 500. Dia tulis je 500. Tu saya tak bagi markah tu. Saya ada bagi markah pun 1 je. Okay. Walaupun jawapan memang betul lah, tapi memang saya tak bagi markah lah sebab method dia tak ada. Okay, so method tak ada, method tak sempurna, jawapan memang tak ada markah. Okay. Okay. So sekarang cari interest. So T dulu. So T dia B kita dah ada, R pun dah diberi. So T dia so masa dia 40 minggu. So 40 minggu ubah kepada tahun bahagi dengan 52. So kalau macam untuk T ni terus masukkan pun tak apa, tak nak tunjuk pun tak apa, okey. So I sama dengan B dia 3200, R dia 12%, so 0.12. So T dia 40/52. So dapatlah jawapan dia berapa tu, 3200 darabkan dengan 0.12 darabkan dengan 40/52. So dapatlah interest dia RM 295.38. Okey. Okay, so seterusnya soalan nombor 6. Okay, so soalan yang ke 6. Soalan yang ke 6, okay, yang ni saya clearkan dulu. Soalan yang ke 6. A thermomix TM6 is listed at 6,549. Okay, so thermomix di harga yang ditulis kat situ adalah 6,549. Okay, with a discount of 20%, so how much additional discount must be offered to the customer to bring the net price to 5,000? Okay, so ni topik trade discount. Okay, so Thermomix tu list price dia sama dengan 6,549, lepas tu diberi discount 20%. Lepas tu dia tanya additional discount. So maksudnya dia nak bagi lagi discount. So discount yang pertama 20%. So dia nak bagi lagi discount yang kedua, tapi tak tahu berapa. So supaya dia punya harga yang boleh di-offerkan kepada customer menjadi 5,000. So net profit dia, net profit pula, net price 5,000. So ni trade discount yang ada discount banyak-banyak. Ada discount 1, discount 2, discount 2. So bila trade discount yang macam ni, kita nak cari net price dia. So kita guna list price darabkan 1 tolak discount yang pertama, lepas tu 1 tolak discount yang kedua. Okay. So net price dia 5,000, list price dia 6,549. So discount yang pertama adalah 20%, iaitu 0.2, dan discount yang kedua kita tak tahu. So tak tahu, nak letak 2 pun boleh, nak letak X pun boleh. Okay, so lepas kira, so 1 tolak 0.2 adalah 0.8, lepas tu 1 tolak X. So X tak tahu, biar je 1 tolak X. Okay, lepas tu 6,549 ni darabkan dengan 0.8. 6,549 darab 0.8. So dapatlah 5,239 ringgit 20 sen. 1 tolak X. Lepas tu ni pindah pergi ke sebelah. 5,000 bahagikan dengan
5239.20. So korang akan dapat 0.95434174. Sama dengan, so yang ni, ni dah pindah pergi ke sebelah. So sebelah sini tinggal 1 tolak X. Lepas tu nak cari X, negatif X ni pindah pergi ke sini. So jadilah X, sebelah sini tinggal 1. Yang ni, kita pindah pergi ke kanan. Jadilah tolak 0.95434174. So kirakan, dapatlah 0.04566. Okey, so 5657 lah. Lepas tu darabkan dengan 100%. So dapatlah 57%. Kejap. Okey, sambung semula. Kita bangun pula. Okey, so kejap sampai 7 8 habis lah. Okay, so siapkan part A dulu. Part B nanti saya buat lagi satu video. Okay, so nombor 7. Okay, so the cost of a washing machine is 1,278. Operating expenses will amount to 20% based on retail price. Sudah nampak operating expenses. So, maksudnya ini topik markup dan markdown. Okay. So, cost untuk washing machine tu adalah 1,278. So, kalau tak nak tulis sini pun, buat gambar rajah tu pun boleh. Okay, so, cost kat bawah. Cost dia 1,278. Lepas tu, naikkan tambah OE. Okay, so, OE dia berapa? 20%. So, 0.2 based on retail price. On retail price, based on selling price lah, SP. Okay, so nak pakai simbol R pun boleh. Okay, so, P pun boleh, SP selling price. Okay, so nak pakai R pun boleh. Lepas tu dia kata, if the dealer wants a 15% net profit. Okay, so dia nak net profit dekat sini ni. Okay, so daripada sini sampai sini ni adalah net profit. So net profit dia nak 15%. Okay, so 15% based on cost. So berdasarkan cost. Okay, so find the retail price. So carilah selling price dia sama dengan apa. Okay, so berdasarkan gambar rajah ni, selling price dia adalah operating expenses. Okay, so start daripada cost, tambahkan dengan operating expenses, tambahkan lagi dengan net profit. Okay, so cost dia 1,278. Okay, so bawah lah, sempit lah situ. Okay, so selling price sama dengan cost dia 1,278, tambahkan dengan operating expenses dia 0.2 SP. So SP selling price memang tak ada, dia kena cari. Jangan pergi menggatal gantikan dengan 1,278. Okay, so test yang kedua hari tu pun ada yang pergi buat bagi ganti kan. Okay, ataupun yang pergi gantikan apa OE dengan jadi markup pula. Kalau OE lah. Okay, so jangan pergi ganti jadi markup pula. Soalan dah terang-terang tulis operating expenses, tak ada pun perkataan markup. Jangan pergi ganti dengan markup. So memang totally salah lah kat situ. So dah hilang lah markah. Okay, apa tu tambahkan dengan net profit. So net profit dia 0.15 based on cost. So darabkan dengan cost. Okay, so 1,278 tambah SP memang tak ada. So tulis 0.2 SP. So 0.15 cost dia adalah, kos ada kan? So kos ada, kita boleh tulis 1,278. Lepas tu apa yang kena buat? So yang ni, so sebelah kiri ni kita ada SP. Ini sama dengan sebelah kiri sama dengan ni SP. Lepas tu sebelah kanan sama dengan ni kita ada tambah 0.2 SP. So tambah 0.2 SP ni
pindah pergi ke kiri. So dapatlah SP tolak 0.2 SP sama dengan 1278 tambah dengan yang ni 0.15 daratkan dengan 1278. So dapatlah RM191.70. So yang ni SP tolak 0.2 SP jadilah 0.8 SP. So sini 1 SP. So 1 tolak 0.2 jadi 0.8. So sebelah sini 1278 tambah dengan 191.7. Dapatlah 1469.70. So SP dia 1469.70 bahagi dengan 0.8. Okay. So bahagi 0.8 dapatlah jawapan dia iaitu RM RM1837.03. Okey. Okey, so last soalan yang ke-8. Okey, so saya klikkan dulu. Okey, so soalan yang ke-8, okey, so masa sejam dah saya buat ni. Okey, soalan sampai part B nanti 2 jam. Okey, so lainlah. Sebab tu exam korang 2, final nanti 2 jam. So 2 jam masa menjawab. Ada extra masa yang diberi untuk submission. Dan jangan pergi guna untuk masa meniru pula. Okey. Yes, saya tahu test 2 ada tu yang meniru. Malas saya nak cakap siapa, okey. Memang nampaklah. 500. Okey, so 500 tu tak tahu dah datang daripada mana. Semua ada 500 dan betul pula itu. Okey, so pelik sangat. Okey, so soalan yang ke-8. Mortar bought a wildfire for 320,000. So there's useful life. Ada useful life ni. So maksudnya topik ni topik depreciation. Okay. So the useful life of the car is 9 years. Okay. So dia beli wildfire. Harga dia RM320,000. Okay. So useful life dia 9 tahun. Okay. So if the salvage value of the car is 90,000. So salvage dia, salvage value dia RM90,000. Okay, so harga sampah. So find the book value of the car at the end of the 5th year using the declining balance method. Okay, so declining balance method. So kita ada BVN is equal to cos 1 tolak dengan R kuasa N. So R ni dia punya depreciation rate lah. 1 tolak N root SN bahagikan dengan cos. So yang ni ada yang tak reti nak pakai yang mana. Okay, so ni yang ni. Okay, so pakai kalau yang kalkulator hitam 360 eh. 360 eh. Kalau 540 tu tak ada masalah lah. Kalkulator yang hitam tu. So korang pakai star. Okay, so yang ni. So star pun benda ni. Okay, so kalau N ni 10, nah depan dia letak 10. Tekan 10, lepas tu ambil yang shift, lepas tu ada simbol ni. Dia akan keluar star root ni. Okay. Okay, so berbalik pada soalan 8 tadi. So dia nak book value pada tahun ke-5. So dia nak BV5. So BV5 is equal to cos kita ada RM320,000. 1 tolak R. R dia tak ada. So first kita kena cari R dulu. Okay. So cari R dulu. Okay, so cari R. So R is equal to 1 tolak N sendiri useful life dia iaitu 9. Lepas tu salvage value dia 9,000. Bahagi dengan kos dia RM320,000. Lepas tu kita kiralah R. Okay, so 1 tolak 9 root of 90,000 bahagi dengan 320,000. So dapatlah R dia 0.13 15.
narap dengan 100%. Ya, lagi satu nih, dalam calculator ni nanti letak bracket sini ni. Okey. So dapatlah 13.15% R dia. Okey. Lepas tu gunakan R tu untuk cari BV5. So book value on the 5th year is equal to 320,000. So 320,000 1 tolak 0.1315 kuasa 5. So dapatlah jawapan dia. So dapatlah RM 158,124 dan 47 sen. Okey. Habis dah. Okey, so secara kesimpulan dia part A ni 8 soalan ni memang dia akan tanya setiap topik lah. Topik soalan 1 ni simple interest. Soalan 2 ni compound promissory note, 3 compound interest, 4 annuity. Okay. So, korang ada 8 topik kan. So, maksudnya setiap soalan tu mewakili satu topik. Okey, so setakat itu perkongsian saya pada hari ini. Okay, so nanti saya akan sambung lagi dengan part B. Okay, so sekian, terima kasih dan Assalamualaikum.